perlulah ditegaskan hanya negeri yang bermasalah. Dalam aspek pengurusan kewangan, perlu memohon pemberian defisit dan pinjaman pendahuluan. Inilah latar belakang mengapa mantan Menteri Kewangan, Dato' Sri Najib, membuat kenyataan secara terbuka pada Januari tahun ini bahawa Kelantan tidak mampu membayar gaji atau emolumen kakitangan Kerajaan Negeri Kelantan sendiri dan perlu bergantung kepada bantuan Kerajaan Persekutuan. Tahun ini pula pada bulan Jun 2018, Kerajaan Negeri Kelantan sekali lagi memohon bantuan pinjaman pendahuluan daripada Kerajaan Persekutuan Pakatan Harapan untuk membantu membayar gaji atau emolumen kakitangan Kerajaan Negeri Kelantan, dan permohonan Kerajaan Negeri Kelantan telah pun diluluskan. Dan saya nak tunjukkan fakta ini. Sebelum ini saya sebut angka. Angka yang sah dan sahih. Sekarang saya nak tunjuk fakta di mana ada permohonan daripada Kerajaan Negeri Kelantan meminta bantuan daripada Kerajaan Persekutuan, meminta pinjaman wang pendahuluan kerana mereka menyebut bahawa sekiranya tak dapat, tak mampu bayar gaji.